Red. Green. Blue. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black. Gray. Red. Green. Blue. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black.
Gray. Red. Green. Blue. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black. Gray. Red. Green. Blue. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown.
Black. Gray. Red. Green. Blue. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black. Gray. Red. Green. Blue. Orange. Purple. Yellow. Pink.
brown. Black. Gray. Red. Green. Blue. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black. Gray. Red. Green. Blue. Orange. Purple. Yellow.
Pink. Brown. Black. Gray. Red. Green. Blue. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black. Gray. Red. Green. Blue. Orange. Purple.
yellow. Pink. Brown. Black. Gray. Red. Green. Blue. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black. Gray.